Sedap kan? Kita bersih di tempat lama. Ni hui zuo mei? Jiu sepo hui zuo sai jiao ni lai ma? Eh, tak boleh lah. Mesti nak cakap bahasa Melayu lagi faham lah. Okey lah, biar semua orang faham. Jom kita buat sei chuan wantan. Okay, first kita masak sos dulu lah. Sos tiram separuh sudu. Cuka hitam 2 sudu. Soya sos 1 sudu. Gula. Okay, 1 teaspoon. Kacaukan dia. Okay, saya kacau apa lagi mau buat? You kacau sampai gula dia cair kan. Lepas tu kita blendkan bahan-bahan ini dulu. Cili kering. Berapa banyak? Agak-agak 7 sampai 8 lah. Bawang putih dengan bawang merah. Okay. Apa yang pakai air pun boleh blend kan? Kalau nak guna minyak pun boleh. Blend macam ini pun boleh. Okay. Bagi dia sikit kasar-kasar kan. Ada kokan lah. Ada kokan, texture. Ada texture lah bila. Macam ni, okey. Banyak sikit tak apa. Sebab nanti kita akan dapat dia punya chili oil. Lepas tu kita tumiskan macam sambal. Masukkan dia. Dia rasa lah, rasa yang penting nak cukup pedas dan cukup asam. Okay. Separuh sudu punya chili bean sauce. Dia punya smell, dia punya flavor tauco. Dia punya rasa bau dia tak keluar kan. Kita lagi masukkan ini, bang dia, lada bunga. Masuk, tumiskan. Bukan lada hitam eh. Sichuan pepper kan tak boleh tumis banyak masa. Sebab dia akan jadi pahit. Okay. So, kita mesti nak masuk dalam panas-panas lah. Sebab macam ni, gula lebih senang cair. Kacaukan. Smells so good. So kita nak masak wantan. Wantan. Dalam Cina cakap pasti ice cream. Habislah kau. Habislah kau. So letak minyak. Letak minyak. Lepas tu tahu masuk. Okey. Masak sampai dia garing dan kering. You banyak suka kacau-kacau ah. Sebab dia nak jadi kering masak. Kalau you guys nampak ada kehidupan orang lain basah sangat kau kacau. Kacau dia sampai dia kering lah. Okay, so lepas tu kita boleh sediakan dia punya filling dia, isi dia lah, isi dia. Carrot dengan jagung. Okay, ini bread fingers, cendawan telinga. Masukkan tahu ini, tadi kita dah masak sampai dia garing. Spring onion bagi sikit. Okay. Kita minta sikit garam. Okay. Agak-agak separuh teaspoon lah. Teaspoon separuh. Okay, white pepper bagi sikit, minyak bijan. Okay. Tekan dia, bagi dia punya tahu hancur. Okay, ni lepas kacau kehidupan orang lain, tak puas hati lagi kan? Ni, hancurkan kehidupan orang lain. Apa-apa geram yang you ada, hancurkan saja. Okay, tapi dengan full of love, ya. Manja-manjalah, hancur-hancurkan pun. Tepung jagung. Oh, tepung jagung. Jangan awal sekali letak. Kita last sekali. Jadi lebih sticky. Okay. Sekarang kita boleh start balut. Okay. Wantan skin lah. Mana-mana boleh dapat. Jadi buat daripada tepung. So yang ni pun vegan, halal. Agak-agak 2 teaspoon lah. Okay, lepas tu tekan. Okay, letak sikit air dekat tepi. Dia boleh melekat. Gam. Ini macam curry puff. Melayu, orang Cina claim curry puff. Cakap dim sum apa semua. Gura-gura. Jangan kawan-kawan Cina tembak saya. Kawan siapa lewat? Kawan siapa? Kawan sana. Tepi sini kita letak sikit air. So dia punya yang ada air kita limpah ke bawah. Macam ni. Okay. Ini yang ada air punya ke dia punya bawah. Macam ni. Okay. So, kita masukkan saja. Okay, masukkan wantan. Kita masuk shape ini lah. Okay. Okay, so kita rebus agak-agak 1 minit sampai 2 minit lah. Sudah. Oh, kejap saja. Kejap lah. Okay. Okay, lepas tu keringkan dia. Kita letak atas pinggan. Okay. Letak sos ini. Oh, just letak macam tu lah atas dia. Sedap lah! Best one! Best one! Okay. Macam sedap kan. Tapi pedas lah. Pedas saya tak kisah. Saya suka makan pedas. Saya suka pedas. So saya letak cili banyak-banyak. Sedap. Lagi asam. Pedas sangat untuk saya. Okay. This is so good. Saya tak kisah pasal dia tak ada daging. Sebab dia punya flavor is really like a bomb. Okay, terus lah. Oi.